in aftakal muftun, apabila mufti-mufti memberi fatwa kepada kamu, maka timbul satu persoalan. Bila Nabi kata kamu kena tanya mufti-mufti dalam bab agama, timbul satu persoalan, perlukah orang-orang yang tidak ada kemampuan untuk mengambil hukum daripada Quran dan Sunnah secara langsung untuk bermazhab? Itu persoalan. Perlukah bermazhab? Adakah wajib bermazhab? Adakah wajib bermazhab dengan satu mazhab? Itu persoalan dia. Tuan-tuan mazhab apa? Tuan-tuan mazhab apa? Syafi'i. Itu soalan, jawapan biasa. Syafi'i. Bila kita kata kita mazhab Syafi'i, pernah tak kita tanya macam mana nak bermazhab dengan mazhab Syafi'i? Kita akan tanya, saya mazhab Syafi'i. Okey, macam mana nak bermazhab dengan mazhab Syafi'i? Tolong bagi tahu saya. Dia mau bening. Kan? Nak jawab bening tu. Nak bermazhab dengan mazhab Syafi'i kena tahu usul mazhab Syafi'i. Apa usul mazhab Syafi'i? Entah. So, belum boleh lagi buat kata bermazhab lah. Dan kena tahu fatwa-fatwa mazhab Syafi'i, baru boleh kata mazhab Syafi'i. Maka sebab itu ulama' berbeza pendapat dalam isu wajib ke tidak manusia ini, yang bukan mujtahid lah. Kalau dia mujtahid, dia tak boleh bermazhab, dia kena ijtihad sendiri. Tapi macam kita ni lah, orang biasa-biasa ni, adakah wajib bermazhab dengan satu mazhab? Ulama' berbeza pendapat. Jalaluddin Al-Mahalli dalam kitab dia, Jalaluddin Al-Mahalli ni mazhab Syafi'i, Al-Syafi'i, dalam kitab dia Jam'ul Jawami', dia menghuraikan, dia kata sebenarnya ada dua pandangan dalam masalah ni. Masalah yang pertama, pandangan yang pertama kata wajib bermazhab dengan satu mazhab, tak boleh keluar. So kena ikutlah mazhab Syafi'i, Syafi'i lah. Hambali, Hambali lah. Pandangan yang kedua ialah pandangan majoriti ulama. Majoriti ulama, dan pendapat ni dibenarkan oleh penulis kitab ni iaitu Al-Mahalli, dan pandangan ni juga disokong oleh Ibnu Burhan, pandangan ni juga disokong oleh Al-Imam An-Nawawi Al-Syafi'i, pandangan ni juga yang disebut yang paling masyhur oleh Al-Mardawi dalam kitab dia Al-Insaf. Mereka mengatakan tidaklah wajib bermazhab dengan satu mazhab. Pasal apa? Nabi kata wa in aftakal muftun, apabila mufti-mufti memberi fatwa pada kamu. Nabi tak pernah kata dengan syarat mazhab sekian, dengan syarat mazhab yang sama, tak ada. Allah Taala kata fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, tanyalah kepada orang yang tahu kalau kamu tak tahu. Tak ada syarat pun mesti mazhab, mesti mazhab yang sama, tak ada syarat. Kalau wajib ikut mazhab, Imam Syafi'i sebelum dia jadi mujtahid, dia mazhab apa? Sebelum dia nak jadi mazhab, dia nak jadi mujtahid tu, dia mazhab apa? Entah, kita pun tak tahu. Imam Malik sebelum dia ada mazhab Maliki, dia mazhab apa? Dia belajar dengan orang yang sebelumnya, sebab mereka tu atba'ut tabi'in, mereka belajar dengan tabi'in. Dan tak ada pun di kalangan tabi'in yang kata hang dah belajar dengan aku, hang jangan belajar dengan mazhab lain. Tak boleh tukar mazhab lah. Orang yang belajar, tabi'in yang pergi belajar dengan sahabat pun tak pernah kata siapa yang dah belajar dengan aku, dah belajar dengan Umar, jangan pergi tanya Abu Bakar. Tak ada. Tak ada. Maka tidak wajib mengikut satu mazhab. Boleh ke ikut satu mazhab? Boleh. Tapi wajib ke? Tak wajib. Jangan kata saya anti pula. Boleh ke nak bermazhab dengan satu mazhab? Boleh. Tak ada siapa kata tak boleh.
Tapi macam mana nak bermazhab dengan satu mazhab? Maksudnya kena belajar lah mazhab tu. Usul mazhab kena belajar. Furuk mazhab kena belajar. Qaul dalam mazhab kena belajar. Layak digelar mazhab Syafi'i. Baru boleh letak nama Al-Syafi'i kat ujung. Kalau tuan-tuan tak belajar kitab Syafi'i, jangan pergi gatal nak letak Syafi'i kat ujung. Kerana ulama usul fiqh kata al-amila mazhab lahu wa mazhabuhu mazhabu muftihi. Orang awam tidak ada mazhab untuknya. Mazhab dia adalah mazhab muftinya. Demikian disebut oleh Syekh Wahbah Zuhaili. Boleh bermazhab, tapi nak bermazhab tu kena struggle. Belajar. Kalau tak belajar, duk main COC je, tak boleh. Kata dia bermazhab, tak boleh. Dia tak ada mazhab. Itu mazhab dia mazhab apa? Mazhab ustaz dia lah. Duk sibuk main komputer tiap-tiap hari, main game. Bila ada masalah agama, baru tanya ustaz. Dia pun lupa nak tanya ustaz tu mazhab apa. Kadang-kadang ustaz ni buat mazhab sendiri. Boleh ustaz? Boleh. Oh, okeylah, ustaz kata boleh. Dia tak pernah tanya, ni mazhab apa? Dia lupa pun nak tanya tu mazhab apa. Salah ke dia? Dia orang awam. Maka dia tidak dibebankan dengan mazhab. Jadi balik pada isu. Kan? Orang Melayu mazhab apa? Yang belajar kat pondok, belajar mazhab Syafi'i, Syafi'i lah. Tapi kalau yang tak belajar, dia bermazhab dengan mazhab muftinya. Atau mazhab mufti tu mazhab apa? Syafi'i ke? Kebanyakannya Syafi'i, tetapi bukanlah pure Syafi'i. Bukan semua Syafi'i. Ada yang kita dah keluar daripada mazhab. Saya sebut benda ni sebab apa? Sebab ada student UPSI. Student saya sendiri. Dia kata saya ni tak, kalau boleh, tak nak dah ambil subjek dengan Razaimi. Maksud apa? Bukan tak tahu, dia tu bukan mazhab Syafi'i. Kita mazhab dengan mazhab Syafi'i. Perasan lebih. Assignment copy paste. Betul nak kata mazhab Syafi'i. Kitab mazhab Syafi'i mana yang dia dah khatam? Saya nak tanya tuan-tuan. Ha. Mazhab Syafi'i mengatakan muzik ni apa hukum? Haram. Beli barang muzik pun tak sah. Jadi UPSI yang ada fakulti muzik mazhab apa? Ha. Kena tanya. Entah-entah ada yang fakulti muzik tu pun kuat lawan Wahabi. Wahabi, Wahabi tak ikut mazhab. Tapi dia duduk main gitar. Dia pun Wahabi sama. Sebab tak ada mazhab. Tak terikat dengan satu mazhab. Saya tak apalah, saya bab muzik ni saya okey je. Selagi mana tak ada unsur-unsur maksiat, tak ada syirik, tak ada lebih-lebih, saya ikut mazhab lain. Maksudnya mazhab Ibn Hazmin dan juga Imam Ghazali. Dia bukan mazhab Syafi'i, dia bukan mazhab empat. Yang kata halal ni mazhab di luar daripada mazhab empat. Ah, tak pusat, saya tak terlibat. Muzik-muzik saya tak terlibat. Saya fakulti apa? Fakulti bahasa, bahasa Arab lagi. Orang soleh saya ni. Nak tanya tuan-tuan. Mazhab Syafi'i dalam bab nak jadi, nak pilih pemimpin negara. Mazhab Syafi'i kata apa? Ha. Nak pilih pemimpin negara, mazhab Syafi'i kata apa? Mesti daripada keturunan Quraisy. Kerana hadis kata al-a'immatu min Quraisy. Imam, khalifah, pemimpin negara mesti daripada Quraisy. Ha. Kalau nak ikutnya yang pegang mazhab Syafi'i betul itu Perleh. Sebab raja Perleh. Ha, saya AJK fatwa Perleh. Raja Perleh Sayyid. Ha, Ahlul Bait Quraisy tu. Raja lain? Tak ada. Sultan lain tak ada yang Sayyid. Kan ada Sayyid? Tak ada kan? Ha. Macam mana? Keluar daripada mazhab. Dalam bab tu pun keluar dah daripada mazhab Syafi'i. Ha, berani kata tak boleh? Tunggulah tuan-tuan kalau kata tak boleh. Akta hasutan nanti. Ha. Ya, man. Sebab tu saya bukan nak kempen keluar daripada mazhab. Saya nak kempen sedar diri. Apa sedar diri? Sedar diri yang kita tu pun tak mazhab banyak mana pun. Ada juga benda yang kita keluar. Ada benda yang kita keluar daripada mazhab.
Maka kita kena sedar diri kita, jangan dok celah orang lain kerana kita juga buat benda yang sama. Ha? Maka harmonilah kita. Masing-masing belajar dan masing-masing bebas untuk pilih pandangan, tetapi dengan syarat bila kita kata tidak wajib terikat dengan satu mazhab, tidaklah bermakna kita boleh pilih mana-mana pandangan yang kita suka berdasarkan hawa nafsu. Ini disebut oleh Al-Imam Al-Auza'i. Dia kata man akhadha nawadir al-ulama kharaja min al-Islam. Sesiapa yang mengambil pandangan-pandangan pelik daripada ulama-ulama, maka dia akan terkeluar daripada Islam. Maksud bukan kafir, maksud lama-lama dia bukan jadi orang Islam lah. Sebab yang ni pun tak perlu, yang ni pun tak perlu. Lama-lama dia akan jadi orang yang terkeluar daripada amalan dia, tu bukan macam amalan orang Islam dah. Terlalu banyak ambil pandangan yang pelik. Tapi kalau kita belajar satu benda, kita belajar dalam kitab, kita belajar fiqah, kita bincang satu-satu pandangan. Pandangan ni kata macam ni, pandangan ni kata macam ni. Kita tengok kekuatan hujah ada belah sini. So adakah salah untuk kita pegang pandangan tu? Tak salah. Kerana yang sebut pandangan tu juga adalah ulama'.